Baik, Assalamualaikum Salam sejahtera, salam GBN Salam Malaysia dan salam kuasa ketiga Ya, jadi Live hari ini adalah Satu live ringkas, ya Saya tidak ingin uh, Terlalu panjang, ya Live ni uh, Saya agak dalam 15 hingga 20 minit Siap lah Jadi, uh, situasi Atau krisis di dalam UMNO Makin parah Okey kita tahu ada ada beberapa kem dalam amno dan kini ada wujud dua kem utama iaitu kem Ismail Sabri dan kem Zahid. Aa, kita akan dengar pihak-pihak tertentu kata amno tak ada kem kita bers bersatu. Tetapi saya rasa jangan anggap rakyat bodoh ataupun ahli-ahli amno -ahli ni tidak tahu melihat. Okay? Ha, ada orang kata, pemimpin tertentu kata, oh ini perbezaan pendapat ni perkara biasa. Ha, minta maaf lah, ini bukan biasa. Okay? Sebenarnya ini luar biasa. Ya? Yeah. Kerana uh, perbezaan pendapat apabila ianya melibatkan MKT dan keputusan dasar parti dan apabila ianya dilanggari atau tidak dipersetujui oleh pemimpin parti ianya perkara serius bukannya satu perkara biasa tetapi di dalam amno hari ini keadaan dia uh, unik sikit berbeza daripada sebelum ini kerana perdana menteri tu ahli amno dan dia juga ahli MKT jadi di situ kita kena lihat peranan setiap kali ah uh, Ismail Sabri buka mulut kita kena lihat peranan. Kalau sebagai ahli parti dia perlu mematuhi keputusan MKT. Tetapi sebagai Perdana Menteri dia tidak tertakluk langsung kepada keputusan MKT dan jika dia nak dia hanya boleh mungkin mungkin kalau dia nak ikut budi bicara dia dia boleh menerima Cadang, cadangan daripada UMNO maknanya keputusan MKT bagi ahli UMNO tetap keputusan yang perlu dipatuhi tetapi bagi Perdana Menteri hanya sekadar cadangan jadi dari sudut itu kalau kita kata perkara biasa jika Menteri-Menteri UMNO dan Perdana Menteri UMNO tidak berbeza pendapat dengan kepimpinan parti itu perkara biasa betul tetapi kalau dalam AMNO sebagai ahli parti apabila pemimpin-pemimpin bertelagah dan berbeza pendapat dengan MKT, itu bukan perkara biasa, itu luar biasa. Okey. Tetapi sebenarnya ada sebab pemimpin-pemimpin ni keluar kenyataan, oh kita tak ada kem, perbezaan pendapat ni perkara biasa. Sebabnya, ada anda lihat, pemimpin-pemimpin ni lebih kepada pemimpin-pemimpin kerajaan. Contohnya No Omar Dia duduk dalam kerajaan Ada jawatan menteri Kemudian Ismail Sabri Dia Perdana Menteri Jadi mereka ni adalah dalam kumpulan Menteri-menteri dan Perdana Menteri UMNO Dan juga timbalan-timbalan Menteri UMNO Yang menolak keras PRU awal Dan ini adalah majoriti ya Mereka dalam kumpulan itu Jadi bila Zahid dan Najib buat konvensyen BN Sabah yang buang masa, yang membuang duit ahli-ahli AMNO, -ahli ya. Bila dia buat convention di Sabah. Okey. Semestinya ahli-ahli kumpulan yang menentang PRU awal ni yang terdiri daripada menteri-menteri, timbalan menteri AMNO dan juga perdana menteri AMNO ni mesti semestinya perlu beritahu, kita tak ada masalah. Kita tak ada kem, kita hanya kem AMNO. Ya, takkan mereka nak mengaku ada kem, ada perpecahan Walaupun mereka tahu ada perpecahan Tapi mereka perlu beritahu bahawa mereka tidak ada masalah dengan UMNO Maknanya tak ada kem Maknanya jika ada apa-apa yang diungkitkan oleh Zahid, Najib Atau mana-mana pemimpin parti lain Yang sama ada mengkritik Ismail Sabri Atau mengkritik menteri-menteri UMNO kerana tidak ingin PRU awal maka automatik aka umbi akan lihat oh bukannya Ismail Sabri yang punca masalah dalam UMNO bukannya menteri-menteri UMNO yang punca masalah punca masalahnya adalah Najib dan Zahid jadi sebab itu kenyataan-kenyataan ini dikeluarkan ha jadi ini untuk mengunci mulutlah Zahid dan Najib ha kalau andai kata dalam ucapan Zahid dia menyelar Ismail Sabri kerana tidak ingin PRU awal Ha, orang akan kata, eh Ismail Sabri tak ada masalah. Dia dia tak mengaku ada dalam kem mana-mana. Tapi kau ni ada masalah dengan Ismail Sabri. Maknanya tak boleh bawa bincang dengan Ismail Sabri sampai kena bagi tahu dekat delegasi maknanya ada masalah lah. Sebab kalau kalau benar tak ada masalah, ianya tak perlu diberitahu kepada delegasi. Masalah-masalah dalaman pemimpin ni korang tak payah uh, pecah rahsia bagi tahu kat semua ahli. Ha, so, Itulah sebabnya pemimpin-pemimpin ya, uh, UMNO yang merupakan menteri dan juga Perdana Menteri mengeluarkan kenyataan kita tak ada kamp. Ya, semuanya aman, semuanya elok. Ya, hanya perbezaan pendapat sana sini sikit je. Okay? Uh, saya tak tahulah Ismail Sabri ada tak dijemput ataupun dihalang. Ada orang kata dihalang. Sumber saya kata dihalang ya sumber boleh dipercayai dihalang daripada berucap di convention BN Sabah. Ha, tapi Ismail Sabri dia seolah-olah kata dia tidak dihalang tetapi dia tidak muncul hari ini dalam convention BN Sabah untuk berucap. Dia tidak diberi slot untuk berucap. Tapi sehari sebelumnya semalam dia muncul dalam satu majlis kecil jamuan kecil. Ya yang tidak berkait secara langsung dengan Convention BN Sabah ni dan memberi ucapan ringkas, amat ringkas untuk menjelaskan kepada semua tidak ada kem. Okay? Ha, jadi sebenarnya saya syaki dia memang dihalang tetapi dia tidak ingin menunjukkan bahawa dia ada masalah dengan sesiapa. Walhal hakikatnya UMNO dah retak lagi teruk dalam sehari dua ni kemarahan kluster mahkamah khususnya Najib dan Zahid terhadap Ismail Sabri memuncak-muncak kerana keengganan Ismail Sabri mengusulkan pembubaran parlimen dan membuat PRU awal ok so inilah yang sedang berlaku sekarang dan di samping keterdesakan kluster mahkamah sebab kes-kes mahkamah yang mungkin diputuskan tak lama lagi, khususnya kes Najib, ada satu lagi sebab mereka terdesak. Sekarang ni sepatutnya AMNO telah membuat sepatutnya AMNO telah membuat uh, pemilihan parti. Tetapi dulu mereka dah beri, diberi pelanjutan dulu ya, dulu dah diberi pelanjutan. Selepas pelanjutan itu pelanjutan 18 bulan. Maknanya AMNO kini wajib membuat pemilihan parti sebelum 29 Disember. Ya, AMNO wajib membuat pemilihan parti sebelum 29 Disember. Tetapi Zahid Najib depa ingin pemilihan parti dilakukan selepas PRU. Bukan bukan hanya hari ini PRU besok pemilihan parti dah. Ya, sekurang-kurangnya 6 bulan selepas PRU supaya ada cukup masa untuk merangka struktur kerajaan dan kemudiannya baru diberi tumpuan kepada pemilihan AMNO. Maknanya kluster mahkamah ingin kekal ha, kawal AMNO walaupun AMNO tengah mudarat disebabkan kepimpinan mereka tapi mereka tetap ingin kawal AMNO masuk pilihan raya menerajui amno masuk pilihan raya supaya contohnya zahid dia boleh kawal siapa dicalonkan uh, sebagai calon-calon uh, untuk bertanding siapa kemudian menjadi calon bn jika bn menang calon perdana menteri ya mereka nak kawal supaya esok kluster mahkamah nak buat jajaran politik baru mungkin dengan pakatan harapan ha, mereka boleh buat ya selepas PRU ke sebelum PRU dan jajaran ni telah dibincangkan sejak selepas PRU 14 lagi. Ha, mereka boleh buat. Jadi mereka nak kawal AMNO sekurang-kurangnya 6 bulan sehingga 6 bulan selepas PRU 15. Ah ha, so jika PRU 15 BN menang, mereka akan uh, bentukkan satu kerajaan menurut acuan mereka kemudian dengan menggunakan kemenangan dengan menggunakan dalam pilihan raya dengan menggunakan struktur kerajaan ini mempengaruhi AMNO supaya mereka akan terus berkuasa selepas pemilihan parti. Itu yang mereka nak. Tetapi apa yang mereka nak tidak semestinya akan diperolehi mereka. Sebab itu mereka membuat satu perhimpunan agung khas. Ya, PAU khas untuk meminda perlembagaan supaya tempoh pemilihan parti boleh dilanjutkan sehingga 6 bulan selepas PRU. Okey. Sekarang ni sama ada nak lulus ke tidak terletak di meja ROS. Jadi ROS mempunyai kuasa penuh. Kuasa penuh. Termasuk kuasa budi bicara untuk sama ada meluluskan pindaan perlembagaan itu ataupun untuk menolaknya. Okey, saudara-saudari nak tahu pandangan saya? Pandangan saya ianya berkemungkinan tinggi. Saya tak 100% tapi berkemungkinan tinggi ditolak. Sebabnya sebabnya oleh kerana pemilihan parti tidak dibuat. Ya, pada masa ianya patut dibuat. Sekarang ni ianya bukannya Uh, zahid bukannya sementara uh, presiden sebenar-benarnya dalam erti kata sebenar-benarnya parti ya dia hanyalah presiden sementara atau caretaker dan benda ni tidak ada dalam perlembagaan parti jadi dalam pada pemilihan tidak dibuat ikut tempoh yang uh, tarikh yang perlu bila pemilihan tidak dibuat dan status presiden Zahid hamidi kini tergantung dia hanya nak kata caretaker ke presiden sementara ke ya dalam situasi di mana dia jadi presiden caretaker atau presiden sementara tidak ada mana-mana dalam perlembagaan AMNO yang mengatakan presiden caretaker atau presiden sementara ni boleh meminda perlembagaan parti ya ha jadi dari sudut itu pun timbul tanda soal besar nampaknya seolah-olah sebenarnya pindaan yang dicadangkan itu tidak boleh dilakukan kerana ianya bukan dicadangkan oleh Presiden dalam tempoh sebelum pemilihan patut diadakan tetapi ianya dicadangkan oleh Presiden KTK atau Presiden sementara selepas tarikh pemilihan sepatutnya diadakan. Okay. So itu satu. Kedua, Pernah jadi bagi parti warisan Perkara se se seakan-akan sama tidak diluluskan oleh ROS Jadi mengapa perlu beri kelebihan kepada AMNO? Jadi jika AMNO tidak membuat pemilihan sebelum 29 Disember ya, Mungkin parti itu diharamkan okay. Jika Zahid bertegas dia nak juga tunggu keputusan ROS sebelum melakukan satu uh, pemilihan dan jika ROS tidak memberi apa-apa maklum balas sehingga 29 Disember parti itu boleh diharamkan. Kemudian ada yang akan bertanya macam mana pula ROS tidak akan memberi maklum balas sebab Ismail Sabri kata uh, Julai uh, ROS ada tempoh ada tempoh enam dalam tempoh 60 hari dia perlu beri maklum balas. Ya, jadi 16 Julai ni mesti beri maklum balas Dari satu sudut betul lah Tapi itu adalah maklum balas Kepada surat menyurat Oleh Presiden Parti yang sah Kini status Zahid Sebagai Presiden Parti Timbul tanda soal Adakah dia Presiden Parti sah Ataupun Presiden caretaker Kerana tidak dilakukan pemilihan Pada tempoh yang sepatutnya ataupun presiden sementara. Dan dalam situasi di mana presiden adalah presiden caretaker atau sementara, adakah ROS wajib menjawab? Ya. Lebih-lebih lagi jika soalan yang diajukan adalah berhubung sesuatu pindaan yang tidak sebenarnya dibenarkan menerusi pelbagai amnu kerana tidak tertulis di sana. Ya. Jadi adakah ROS perlu jawab? Ha. So Zahid dan Najib atas keterdesakan mereka telah meletakkan UMNO dalam situasi genting semata-mata kerana kepentingan peribadi mereka bukan hanya lakukan convention demi convention yang tidak perlu ya? mereka juga tidak melakukan apa yang patut iaitu pemilihan parti kerana takut ya, Zahid akan hilang pegangan dia terhadap UMNO dan seterusnya Mungkin Ismail Sabri akan naik sebagai presiden Masa wabak COVID Mereka guna alasan COVID Oh untuk lakukannya Untuk lakukan pemilihan ni Perlu logistik dia besar Perlu uh, apa, perlu ini Perlu itu Perlu buat di peringkat cawangan lah Division lah apalah Jadi susah sebab ada SOP lah apa. Itu alasan yang digunakan Mengapa perlu tangguh pemilihan tetapi sekarang tak ada halangan, dah berapa lama dah tak ada halangan. Sepatutnya dah boleh buat pemilihan parti. Ha, mereka tak buat. Tiba-tiba alasan yang digunakan dulu iaitu COVID tidak boleh digunakan lagi, jadi sekarang mereka tidak ada alasan. Jadi mereka tidak tidak ada apa-apa nak dikatakan kepada akar umbi mengapa pemilihan ditangguhkan selain ianya ditangguhkan. Ya. Jadi jika Zahid yakin dia akan kekal sebagai presiden mengapa nak tangguh mengapa nak letakkan AMNO dalam situasi berisiko tinggi genting ada kemungkinan boleh diharamkan ha, jadi inilah kluster mahkamah keterdesakan mereka mereka sanggup menggadaikan maruah parti mereka sanggup uh, mengambil risiko parti diharamkan ya dan apa pun sekarang ni situasi dia di dalam uh, Convention BN Sabah, saya dengar ucapan-ucapan, kenyataan-kenyataan, sama aja macam Convention dulu. Convention yang lepas ialah Convention BN 2022 seluruh negara, menanjung dengan Malaysia Timur. Ya, itu dah merangkumi semua ada perwakilan-perwakilan dari Sabah. Tapi segara-gara Ismail Sabri tidak setuju nak bubar parlimen, tiba-tiba buat konvensyen BN Sabah. Tak sampai lima minggu selepas konvensyen yang lepas. Dana besar dibelanjakan, dana siapa? Dana ahli-ahli UMNO. Ahli-ahli UMNO adalah pemegang saham UMNO. Itu duit mereka. Ya? Ha, tapi sebab nak selamatkan tengkuk sebab terdesak nak adakan pilihan raya buat convention lagi benda yang bincang sama ha, sama alasan-alasan tak logik diberikan sama mengapa perlu PRU awal ya jadi kita ada PAU kemudian mesyuarat MKT khas kemudian kita ada PAU khas kemudian mesyuarat MKT khas lagi kemudian convention BN kemudian mesyuarat MKT kemudian Convention BN Sabah Semuanya bincang perkara sama ha, Lepas ni tak tahulah nak buat Convention BN uh, Mungkin Convention BN Pekan kot ha, atau, atau Convention PN Bagan Datuk kot ha, Tak tahu Terdesak Sebab Ismail Sabri Tidak ingin berganjak ha, So inilah situasi dia UMNO dah koyak terus disebabkan uh, kluster mahkamah dan keterdesakan mereka untuk adakan PRU awal. Ya. So, itu sajalah pencerahan saya. Jika anda ada soalan, anda boleh bertanya sekarang. Saya akan ambil satu dua je. kita okay, banyak soalan. Okey, sehingga uh, jangan lupa ya. Scroll ke bawah lihat live saya semalam di mana saya ada beri cadangan bagaimana nak selamatkan ekonomi negara, kewangan negara. Ya. Tolong scroll lihat live semalam atau pergi ke YouTube lihat live semalam. Sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga.